Habis. Ayah pula, ayah seorang. Ha. Basah tangan. Tomat takut. Eh, ibu tak berani. Saya sebut-sebut tomat. Sedap tomat. Ya, bagi pula, bagi makan. Ada dah kat tangan, tak bagi-bagi. Api juga. Ha, bagi-bagi makan. Bagi dia baling ke, dia takut. Cepatlah. Api tak ada lagi, tunggu kita. Bagi-bagi makan lah. Buka tangan, buka tangan. Nanti dia makan jari. Afiq pandai. Eh, Afiq suap lagi. Ha. Dah okey dah Afiq. Ha, pergi sana pula, jom. Banyak lagi sana. Ha, jom dah Afiq, jom. Geli sangat kan, Mah? Ha? Geli sangat. Geli dan. Kena helio kat tangan. Okey. Sana. See you. Bye.